viene. Ahora que pasa, chava. Tenga. Ya, antes de una fuerte dirección. Pancha, chava. Sí. Papa. Apa. No. Papa. Clara. Para. Pura. Chava. Pantera. Pantera, voy a ver tu meta. Sura, mi parido, la U. Para. Para. Uni.
Attack! Raptor! Bawa, bentari lagi mulai biru bawa. Tidak jang satu lah. Tidak jang satu lagi itu juga sama. Bukan apa, tapi jangan terlalu ter. पांच मिनट 18 सेकंड 7 पॉइंट में इस योग में 1000 रुपया छिपर सिंह जी जूते वो दे रहा है वो अपना लेजेंड इस योग वाले सरदार छिपर सिंह जी जूते 1000 रुपया